Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Roka Roki di sini. Ya, selamat datang ke channel saya Roka Roki. Kepada mereka yang masih belum subscribe, jangan lupa tekan butang subscribe sebab subscribe tu mudah dan percuma sahaja. So dalam video saya kali ni, kita nak tengok cara-cara pemasangan quick shifter tune boss, shift boss standalone quick shifter. Kalau video yang dulu kita pasang dekat Y16, video yang baru ni atas permintaan kita pasang dekat motor-motor 2 silinder ataupun motor 1 silinder, 2 spark plug ataupun 3 spark plug. Contoh macam Duke 69 saya ni, Domina 400, so semua macam itulah. So pemasangan untuk motor-motor besar ni pun, contoh macam 69 ni, Domina, Suzuki SV, Suzuki V-Strom dan lain-lain lah. Siapa pun kata Kawasaki 250, dia sebenarnya sama mudah aja macam kita pasang dekat kapcai. Silap-silap lagi senang sebab kita cuma orang kata connect soket je. Soket. Buka soket, cucuk. Buka soket, cucuk. So jom saya tunjuk. Okay guys, seperti yang korang tengok ni, kita sekarang sudah berada di markas Tune Boss Malaysia. Okay, kalau korang nak tahu location dia, korang boleh search dekat Google Map Tune Boss ECU Malaysia. So korang tahulah dekat mana. Ni dia punya alamat ya, just in case korang nak tahu. So bangunan dia, bangunan besar ni, so diorang baru je berpindah kat tempat baru ni. So sekarang 69 saya dekat dalam, diorang tengah nak check-check dulu, nak masukkan soket. So kejap lagi kita update macam mana, boleh ke tak boleh. So untuk kebanyakan motor-motor besar sekarang, kita dah, dia tak pakai dah coil plug macam orang kata motor kapcai kan. Dia pakai macam ni, ignition coil dia, dia duduk dekat atas kepala plug. So dia pakai soket-soket macam ni lah. So nanti abang-abang tune boss ni, dia akan bypass soket ni dan diorang akan connect dengan modul diorang. Mana modul ni? So ini standalone modul ni. Ini dia punya orang kata otak dia lah, untuk cut power masa korang tukar gear. So dia tak ada cucuk dengan ECU ke apa ke, dia memang standalone. So memang boleh pasang dekat hampir semua jenis motor lah. Cuma korang kena tengok korang punya connection ni lah, soket korang ni. Untuk motor besar-besar lah, motor-motor kecil selalunya dia orang tap dekat coil plug tu je. Sensor dia sama macam sensor shift boss yang kita pakai dekat motor kapcai tu lah. Cuma modul dia je lain. Ya, mesin sama, bracket pun sama. Bracket pun sama. Bracket-bracket kita pakai kat MT tu lagi. Alright, ni yang sebelah sensor dah settle. Untuk KTM Duke 69 boleh pasang eh. Alright, ni kita dah settle pasang. So dia ada dua modul lah, Kenapa ada dua modul? Sebab kita ada dua plug. Sebab ini kita ada dua coil plug. Dan seperti yang korang tengok tadi, abang ni kata dia PNP je. Cucuk-cucuk sahaja, bypass. Lepas tu ni terpulang kat korang, modul ni nak sorok kat mana. Dan ada satu lagi modul eh. Ini pun terus tarik ke belakang dan ada lagi satu modul. Inilah dia punya tu. Just pasang. Ini pun sama, korang takkan silap punya lah. Satu hitam, satu putih. Putih pergi putih, jangan putih pergi hitam. Okay. Mudah saja. Senang, settle. Settle. Siap, boleh jalan. Cuba try. Alright, ini Suzuki Raider pun ada pasang juga, standalone nampak. Tapi tak ada kunci lah, kita boleh tengok dia punya modul dia. Sebelum kita buat test ride, saya tunjuk test ride sikit. Korang tengok dah pasang dah guys. Ni dia sensor kita. Benda ni kena setting betul eh, baru korang dapat penukaran gear yang mantap. Ini yang paling penting, kena setting. Okay, ini dia modul-modul untuk kita punya tune boss quick shifter lah. So Duke 69 ni dia single cylinder, tapi dia dua spark plug. So kita kena pakai dua spark modul ni. So macam korang tengok tadi, dia soket-soket ni je nampak. Dia cabut soket original, kita masukkan soket tune boss dan kita sambungkan soket lama dekat tune boss punya kabel juga. So dia memang lagi mudah nak pasang berbanding dengan kapcai. So kalau korang tengok dekat sini, saya letak modul ni dekat luar sebab
Duke 69 ni dia memang padat tau. So, semua lokasi-lokasi ni dah penuh. Kalau saya nak, saya kena buka seat ni dan tarik benda ni ke bawah ni. So nantilah tu nak saya buat. Ataupun kita kita buka cover set ni semua, kita letak dekat tepi tank ni. Ha, tapi tu pun nantilah saya buat. Buat masa ni kita letak kat tepi ni dulu, barulah action sikit and tumbus. Ha. Okay geng, kita demo sikit. Dia gear 2 pun boleh tu Duke ni. Semus. Hey. Semus. Semus. So untuk KTM Duke ni dia lagi smooth daripada Y16 saya. Sebab dia dari gear 2 pun dah boleh masuk. Smooth je. Masuk gear 4 ke atas langsung memang tak rasa apa, memang smooth gila. Gear 4 tu gear 4 ke atas memang smooth. So ada yang tanya saya selamat ke tak selamat guna quick shifter ni, sebab takut ada kerosakan pada gearbox lah kan. Itu main concern orang ramai lah. So kalau korang setting quick shifter korang smooth je macam ni, so kebarang kalian nak berlaku kerosakan dekat gearbox tu kecil lah. Orang kata dia kalau korang setting quick shifter ni, bila korang nak tukar gear dia rasa terentak-terentak kan, macam keras je kan. Yang itu bahaya sikit lah. So make sure korang setting quick shifter korang smooth je. Macam ni contoh gear 3 kan. Saya masuk gear 4 dia smooth je. Macam tu guys, smooth je, smooth and lovely. Memang best kalau pasang dekat Duke 69 ni, memang saya tak tipu. Memang korang akan rasa perbezaan yang sangat ketara, terutama sekali dari segi fun factor. Fun factor dia memang terus naik, meningkat. Okay guys, sampai sini saja video saya kali ini. Diharap korang dapat sedikit sebanyak informasi pasal Shift Boss, quick shifter standalone daripada Tune Boss. So untuk motosikal besar 250cc ke 700cc, 2 silinder ataupun 1 silinder, 3 spark plug, 2 spark plug, harga dia lebih kurang RM599 sahaja. So kalau korang berminat, korang boleh pergi dekat branch-branch Tune Boss ataupun dekat HQ Tune Boss ataupun dealer-dealer Tune Boss. Buat masa ni saya tak pasti dealer-dealer dah dapat ke belum, tapi yang pastinya memang saya sangat-sangat sarankan untuk motor-motor yang tak ada quick shifter, pakailah yang ni. Memang korang akan rasa perbezaan yang banyak. Okay guys, terima kasih kerana menonton. Kita jumpa lagi di next video. Bye-bye.